Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa bersama saya Muhammad Taufik Muhammad Noh menerusi Nasional 5 edisi 14 November 2015. Berikut antara tumpuan hari ini. Kira-kira 150 maut dalam enam serangan bom di Paris. Dan lebuh raya KL Karak dibuka semula mulai 2 petang tadi. Seperti biasa, kami juga akan berlintas langsung ke negeri-negeri di mana Sabah bersama dengan Stanley Minsoon diikuti Sarawak bersama dengan rakan penampai Gracia Vicky Chua dan juga akan turut berlintas langsung ke Terengganu bersama Muhammad Rashidi Muhammad Isa semuanya selepas ini. Sementara ikon fesyen dunia Paris digegarkan dengan sekurang-kurangnya enam siri serangan yang dirancang di enam lokasi yang setakat ini telah membunuh lebih 150 orang maut, 200 cedera dan 80 lagi dalam keadaan kritikal. Berikutan insiden itu, Presiden Perancis Francois Hollande serta merta mengisytiharkan darurat di seluruh negara dan mengarahkan semua pintu sempadan utama negara itu dikawal ketat dan ada yang ditutup. Empat daripada penyerang yang disyaki antara yang terbunuh termasuk tiga dalam Dewan Konsert Bataclan yang diserbu pihak berkuasa manakala serangan berani mati dikatakan dilakukan berdekatan Stadium State di France. Agensi Berita Perancis melaporkan salah seorang saksi berkata beliau terdengar penyerang berkata tindakan itu akibat campur tangan Perancis di Syria. Berikutan serangan di tengah Paris itu, kerajaan mengerahkan 1,500 askar tambahan ke Paris. Majlis Pertahanan Negara itu meluluskan awal pagi itu sejurus selepas letupan berlaku. Berikut adalah jumlah kematian di enam lokasi yang dilaporkan. Di Bataclan, sekurang-kurangnya 100 terbunuh, 7 lagi dalam keadaan kritikal dan 4 cedera. Di Rue Caron, 19 mati, 13 di dalam kritikal dan 10 lagi cedera. Di Rue Bichat... 14 maut, 10 kritikal dan 10 lagi cedera. Avenue de la République, 4 terbunuh, 11 berada dalam kritikal dan 10 lagi cedera. State de France, 4 mati, 11 kritikal dan 39 cedera. Dan terakhir di Rue du 3 dalam keadaan kritikal dan 4 cedera. Ini ialah rakaman video amatur yang menunjukkan serangan bom di luar Stade de France di selatan Saint Denis. Ketika kejadian perlawanan bola sepak persahabatan sedang berlangsung di antara tuan rumah menentang Jerman yang dihadiri Presiden Francois Hollande dan Menteri Luar Jerman. Akibat serangan itu, orang ramai dilihat keluar melarikan diri dari tempat kejadian dan empat disahkan maut. Sementara itu, seorang wartawan radio di Paris yang menjadi penonton konsert sebuah kumpulan dari Amerika Syarikat, Eagles of Deep Metal di Dewan Bataclan pula, berkata serangan itu berlaku dalam tempoh 10 minit. Kejadian itu, kata Julian Pierce, amat menakutkan apabila sekumpulan lelaki memakai pakaian serba hitam, membawa senjata otomatik AK-47, menyerbu dan menembak secara rambang kepada para penonton. Pierre berkata dia dan para penonton lain menjerit ketakutan dan melihat Dewan Bataclan dipenuhi darah akibat serangan bertubi-tubi dari penyerang. Dia yang bertugas di stesen France Europe One itu mendakwa turut melihat ramai mangsa terbaring di atas lantai Dewan. Para penyerang juga katanya melakukan serangan itu dengan tenang dan mempunyai masa untuk menukar kelongsong peluru 3 hingga 4 kali. Mereka juga hanya melepaskan tembakan tanpa mengeluarkan suara. Beliau mengakui bernasib baik kerana berdekatan dengan pentas dan mampu mencari perlindungan. Menurut laporan New York Times pula, kejadian itu berlaku selepas sejam kumpulan tersebut membuat persembahan. Dewan konser tersebut dikatakan boleh memuatkan sehingga 1,500 orang tetapi jumlah sebenar pengunjung semasa kejadian berlaku masih tidak dapat dipastikan. Selepas melepaskan tembakan, empat pengganas mengumpulkan saki baki pengunjung konsert untuk dijadikan tebusan. Mereka kemudian meletupkan diri sendiri apabila polis menyerbu lokasi itu. Sementara itu, Wisma Putra mengesahkan tiada rakyat Malaysia terlibat di dalam kejadian serangan di Paris tersebut. Ia termasuk sekumpulan penuntut Malaysia dari Universiti Taylor's yang kini berada di Bandarai Paris yang dilaporkan selamat. Pesyarah universiti itu, Lim Lisa berkata pihaknya sentiasa ambil tahu mengenai keadaan mereka di sana. Kumpulan 140 penuntut berkenaan ditemani empat pensyarah sedang mengikuti program residensi Perancis di Toulouse dari 9 hingga 11 November. Mereka di Paris sebagai sebahagian daripada program itu. Penuntut berkenaan daripada Fakulti Seni Kulinari dan Pengurusan Hidmat Makanan, Pengurusan Hospitaliti, Pengurusan Pelancongan Antarabangsa, Pengurusan Acara dan Pengurusan Pelancongan Antarabangsa, Pelancongan dan Pengurusan Rekreasi. Kumpulan itu dijadualkan pulang ke ibu negara pada pagi Ahad. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Sri Rohani Abdul Karim dan rombongannya yang kini berada di Paris juga memaklumkan mereka berada dalam keadaan selamat. Beliau berada di sana untuk menghadiri mesyuarat pertubuhan pendidikan, kebudayaan dan saintifik Pertubuhan Bangsa Bersatu UNESCO sejak 8 November lalu. Muka... Mukurani, menurut Datuk Sri Rohani, beliau dan rombongannya berada dalam keadaan selamat kerana tempat tinggal mereka jauh dari kawasan kejadian. Reaksi itu diberikan oleh beliau kepada pihak media melalui khidmat pesanan ringkas SMS susulan kejadian serangan di Paris malam. Menurut Dato' Sri Rohani, ketika kejadian, beliau bersama delegasinya sedang menghadiri majlis makan malam bersama Displora Malaysia dan beberapa pelajar Malaysia di Paris yang terletak agak jauh dari tempat kejadian. Dalam perhitungan, Kuala Lumpur menyertai masyarakat dunia mengutuk serangan pengganas ke atas Paris, Perancis. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak melalui Facebooknya mewakili rakyat Malaysia mengutuk beberapa serangan pengganas di Paris awal pagi tadi yang meragut dan mencederakan nyawa orang awam. Ingatan dan doa kami rakyat Malaysia bersama mangsa, rakyat Perancis dan Presiden Francois Hollande. Perdana Menteri mengakui terkejut dengan tragedi yang berlaku di Paris tetapi masyarakat dunia perlu kekal bersatu dalam memerangi semua anasir an pengganas. Serangan pengganas di Kota Paris itu turut menerima kecaman pemimpin dunia yang lain. Dalam satu kenyataan yang dikeluarkan oleh White House, Obama berkata, serangan di Paris itu bukan sahaja terhadap penduduk Perancis, malah juga merupakan serangan ke atas nilai-nilai kemanusiaan. Di Britain pula, Perdana Menterinya David Cameron menyatakan untuk turut serta memberi kerjasama menjejaki mereka yang terlibat dalam serangan tersebut. Manakala Perdana Menteri Spanyol Mariano Rajoy dan Menteri Luar Jose Manuel Garcia Margallo juga melaungkan solidariti untuk memerangi kumpulan yang menyerang Paris Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan juga berkongsi rasa simpati atas kejadian itu. Dalam satu kenyataan, beliau berkata amat memahami kesedihan yang dihadapi Perancis. Manakala Ketua Dasar Luar Kesatuan Federica Mogherini dalam akaun Twitternya menyatakan rasa sedih dengan kejadian kejam itu. Lebuh Raya Kuala Lumpur Karak yang ditutup kepada trafik berikutan kejadian banjir lumpur di kilometer 52.4 sejak Rabu lalu dibuka semula secara berperingkat mulai pukul 2 petang tadi. Ketua Polis Daerah Bentong, Superintendent Muhammad Mansur Muhammad Nur berkata pembukaan peringkat pertama melibatkan laluan kontra satu lorong bagi kedua-dua hala dari arah pantai timur ke Kuala Lumpur dan sebaliknya. Beliau memaklumkan kabar terbaru itu kepada pemberita di kawasan kejadian tanah runtuh tersebut. Laluan daripada Bentong ke arah Kuala Lumpur sampai di kilometer 54.2 dia akan guna jadi tidal wave. Tidal wave iaitu dia akan menggunakan lorong bertentangan. Lorong bertentangan yang dua hala arah Kuala Lumpur ke Bentong akan jadi salah. Kita guna jalan tu untuk memberi laluan pada kerja-kerja pembersihan dan pembaikan jalan yang rosak akibat banjir lumpur ni. Dan daripada Kuala Lumpur ke Bentong pula di kilo 50 arah ke Kuala Lumpur kita akan menjadi satu lorong. Pengguna jalan raya dinasihatkan supaya lebih berhati-hati dan memandu secara berhemah dan sentiasa mematuhi peraturan. Katanya lagi, kelajuan yang disarankan adalah tidak melebihi 40 km sejam di sepanjang jalan lebih kurang 4 km yang sedang dibaik pulih tersebut. Sultan Pahang Sultan Haji Ahmad Shah menafikan sekerasnya bahawa kejadian banjir lumpur di Lebuhraya Kuala Lumpur Karak berpunca dari aktiviti pembelakan dan penerokaan hutan secara haram. Baginda mahu segala spekulasi tentang ini dihentikan serta-merta. No if if if, it is, if if illegal logging is done they will be taken in by authorities concerned by department concerned by the officers concerned. This musts no thing not just yet and I hope it will not happen. They know they respect the law. Baginda bertitah adalah mustahil berlaku aktiviti pembalakan haram kawasan hutan di Lentang telah digazetkan sebagai hutan simpan kekal negeri. Baginda bertitah demikian ketika melawat kawasan Banjir Lumpur di Bentong. Sementara itu, penduduk di sekitar kawasan Lentang tidak perlu risau kerana pembaikan empangan penahanan sisa tumbuhan dan batu yang rosak akibat banjir lumpur sedang dibaiki. Menteri Pengangkutan Datuk Seri Liao Tiong Lai memberi jaminan keselamatan penduduk setempat sentiasa jadi keutamaan keselamatan di kawasan ini dan juga kebajikan penduduk-penduduk di kawasan Lentang dan juga Kampung asli semua niak dijaga dengan baik kerana apabila uh, the check dam itu uh, kalau perlu dibaiki dengan cepat apabila kalau hujan lagi kita takut uh, hujan lumpur banyak lumpur akan berlaku lagi sebab uh, check dam satu check dam telah rosak dan sebab tu kita cepat uh, mereka sedang baiki dan uh, kita harap uh, dapat uh, selesai dengan cepatlah uh, untuk menjaga keselamatan penduduk-penduduk di sekitar ini. Pada tahun 2004 pernah berlakunya banjir lumpur di lokasi yang sama dan setahun kemudian pihak konsesi lebuh raya telah membina dua empangan tahanan bagi mengelak perkara sama berulang. Apabila berlakunya lagi bencana ini, empangan tersebut telah rosak kerana tidak dapat menampung kelajuan air beserta kayu-kayu lama dan batuan yang turun dari arah bukit. Beliau bercakap demikian di Bentong tiada kompromi dalam soal keselamatan Sabah dan Sarawak daripada sebarang ancaman dalam dan luar. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr Ahmad Zahid Hamidi berkata, apa jua ancaman, ugutan atau pencerobohan, rakyat harus mempertahankan negara sama ada ia melibatkan kuasa besar. Saya amat khawatir jika ada kuasa besar yang melihat tuntutan berdasarkan pada sejarah sahaja dan tidak merupakan ahli kepada UNCLOS United Nations Convention Law of the Sea dan tidak mengiktiraf nine dash line tidak mengiktiraf 200 batu notika sebagai EEZ mana-mana negara kita mahu masyarakat antarabangsa memberitahu bahawa kedalatan perairan negara kita di bawah EEZ 200 nautical miles mesti dipertahankan. Datuk Sri Ahmad Zahid menyatakan demikian ketika berucap pada Majlis Perhimpunan Agung Tahunan Parti Bersatu Sabah PBS ke-30 di Kota Kinabalu. Datuk Sri Ahmad Zahid menegaskan kerajaan juga tidak akan semena-menangnya memberikan taraf kewarganegaraan kepada warga asing. Begitu juga keseriusan dalam soal pembantrasan pendatang asing tanpa izin parti. Ini terbukti dengan pengusiran 24,711 parti menerusi operasi bersepadu yang dijalankan dari Januari hingga Oktober tahun ini. Terdahulu dalam majlis ini, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid yang juga Menteri Dalam Negeri menyerahkan sijil dan surat pendaftaran pertubuhan syarikat ROS bagi permohonan pindaan rang undang-undang di bawah Seksyen 11 Parti Bersatu Sabah PBS untuk parti itu melibarkan sayapnya di Semenanjung dan Sarawak polis hari ini mengesahkan serbuk putih yang disyaki berbahaya yang dihantar menggunakan kiriman pos laju ke Pejabat Menteri Kesihatan Datuk Seri S. Rubamaniam semalam merupakan serbuk vitamin C. Perkara itu disahkan Ketua Polis Daerah Putrajaya ACP Rosli Hassan. Tambahnya pengesahan itu dibuat berdasarkan keputusan ujian yang dilakukan makmal penyelidikan bomba di Bandar Insek nilai Negeri Sembilan. Kata ACP Rosli, serbuk putih itu ialah asid S-Skobik atau vitamin C dan ia tidak berbahaya. Siasatan awal mendapati pengirim menggunakan alamat palsu manakala motif kiriman masih disiasat. Bergerak ke tempat kita bukan kita pergi kat sana. IJN uh, mobile clinic eh, yang mempunyai kelengkapan yang canggih. Untuk membuat pemeriksaan jantung yang lebih rapi, kita boleh pergi merata tempat. So senang, kita tak payah buat appointment, terus datang aja. Jadi saya rasa benda ini bagus untuk kita tahu bagaimana tahap kesihatan kita. Sebelum apa-apa terjadi, orang kata orang kita sediakan payung sebelum hujan. Kita patut diteruskan dan amat bagus. Datang ke tempat kita, especially kat luar bandar. Kalau buat warga tua, biasanya susahlah nak pergi kan. So ini kita memberikan uh, perkhidmatan yang percuma. Dah. bertembung balik. Kerajaan sedang mengkaji dan mendapatkan kefahaman rakyat mengenai perjanjian perkongsian Trans-Pacific TPPA sebelum dibawa ke Parlimen. Menurut Ketua Setiausaha Perbendaharaan Kementerian Kewangan Malaysia, Tan Sri Dr. Muhammad Irwan Seri Abdullah, sekiranya perkara itu dipersetujui, pengesahan perjanjian akan dibuat dalam tempoh dua tahun. Jelasnya TPPA memberi banyak keuntungan kepada negara memandangkan Malaysia sebuah negara perdagangan. Melalui perjanjian itu akan membuka lebih banyak pasaran baru di negara terlibat secara meluas. Negara yang tidak terlibat dengan TPPA juga boleh mengeksport barang mereka melalui Malaysia ke negara lain. Kalau kita tak menandatangani perjanjian supama ini, kita akan jadi katak di bawah tempurulah. Maknanya kita ekspor kita tak berkembang, barang kita kita tak boleh ekspor. Jadi kita nak banyak lagi uh, rakan-rakan niaga. Kalau tidak negara yang besar macam Australia dan sebagainya, kenapa mereka menyertai TPP? Mereka nak membesarkan pasaran mereka. Melihat manfaat itu, rakyat diharap mendalami kepentingan TPPA yang membolehkan pengguna mengimport barang dengan lebih murah tanpa dikenakan cukai tertentu. Beliau ditemui selepas merasmikan program Pusat Transformasi Komuniti Bergerak, Program Himmat Masyarakat dan Program Satu Malaysia Entrepreneurs di Bacuk. Penyertaan 1MDB dalam sektor tenaga bertujuan menggalakkan persaingan dan menawarkan tarif yang lebih rendah daripada IPP sedia ada. Justeru Presiden dan Ketua Eksekutif 1MDB Arul Kanda Kandasami berkata usaha syarikat itu telah membantu rakyat daripada mengalami kesan peningkatan tarif. Beliau turut membidas kenyataan pihak tertentu yang hebat mengkritik berhubung isu penglibatan 1MDB dalam sektor tenaga kerana tidak memahami tujuan sebenar bagi kepentingan rakyat. So, tarif yang kami minta adalah rendah disebabkan kami syarikat uh, milik kerajaan. Jadi, apabila kami membeda dengan tarif yang rendah, syarikat lain semua pun perlu membeda dengan tarif yang rendah. Jadi, saya nak memberi contoh kepada tuan-tuan dan puan-puan. Apabila kita membeda untuk tenaga ITDP tersebut, katalah tarifnya 35 sen. Dan MDB telah membeda pada 34 sen beza satu sen tersebut ini satu sen tu kali 2000 megawatt kali 20 tahun adalah lebih kurang 2.9 bilion ringgit maknanya penurunan tarif satu sen tersebut untuk satu stesen 2.9 bilion ringgit dalam rundingan semula penyambungan perjanjian pembelian tenaga PPA di kalangan IPP generasi pertama, stesen jana kuasa KLPP milik 1MDB menawarkan tarif yang paling rendah iaitu pada kadar 35.3 sen per kilowatt sejam. Ia lebih rendah berbanding TMB Pasir Gudang pada kadar 37.4 sen per kilowatt sejam dan Segeri Energy Ventures 36.3 sen per kilowatt sejam. Dakwaan bahawa penyertaan 1MDB dalam sektor tenaga boleh mengakibatkan peningkatan tarif elektrik meleset apabila kerajaan mengumumkan tarif yang lebih rendah bermula 1 Mac 2015. Malaysia mempunyai 250 pakar bedah ortopedik dan daripada jumlah itu seramai 50 orang merupakan pakar berkemahiran tinggi. Jumlah itu disahkan Ketua Jabatan dan Pakar Perunding Kanan Ortopedik Hospital Tengku Ampuan Afzan HTTE selaku Ketua Perkhidmatan Ortopedik Kebangsaan, Dato Dr. N. Prima Chandran. Justru itu, tiada keperluan untuk pesakit membuat rawatan di luar negara kerana Malaysia memiliki pakar terbaik setanding luar negara. Malah pesakit dari luar negara turut mendapat kerawatan di negara ini, ekoran kos yang murah serta fasiliti yang mencukupi. Oh no, you, for scope surgery you certainly don't have to go overseas. For example I'll take, let's take Pahang there is a scope surgery being performed here almost every every other day so, scope surgery in Temerloh and scope surgery is done even in Kuala Lipis so it's a very common tambahan co kerajaan prosesinya. sentiasa mengemaskini kelengkapan perubatan di setiap hospital seiring dengan teknologi baru sementara itu diperjelaskan bagi meningkatkan kepakaran dalam bidang itu pakar yang terlibat akan menghadiri kursus di luar negara untuk beberapa bulan bagi mempelajari teknik atau kaedah baru yang boleh digunakan Antaranya Australia, England dan Eropah. Malah dalam tempoh 10 tahun kebelakangan ini, negara menghasilkan ramai pakar yang berkhidmat di pelbagai hospital. I wouldn't really think that many are going overseas to do uh, arthroscopic surgery because uh, between the government hospitals, university hospitals, the private center, uh, in fact we have patients coming over here uh, from our neighboring countries to get it done in this country uh, i mean if it's a scope or even a joint replacement uh, for the second reason why they come here is because it's also cheap kaedah rawatan artroskopik kini sudah wujud di semua hospital utama di setiap negeri beliau berkata demikian di kuantan sebagai mengulas kenyataan isteri datuk sri Anwar ibrahim yang mahu suaminya mendapat rawatan di luar negara Jabatan Veterina di setiap negeri dinasihatkan bersedia dari segi bekalan makanan yang mencukupi untuk haiwan ternakan dalam menghadapi bencana banjir. Ia bagi memastikan haiwan ternakan itu tidak mati dalam tempoh bencana. Segini, Menteri Pertanian, Industri dan Asas Tani, Datuk Sri Ahmad Syabrici berkata, persediaan itu perlu agar haiwan yang diternak dapat diselamatkan. Berdasarkan kejadian banjir tahun lepas, lebih 600,000 ekor lembu, kambing dan ayam mati akibat kelaparan dan sebahagiannya hanyut di bawah arus banjir. Menurutnya, kematian haiwan tersebut adalah satu kerugian kerana jumlah tersebut boleh menampung keperluan makanan sehingga 10 hari kepada rakyat negara ini. Taklah dibuka kandangnya, mereka boleh uh, boleh lari sendiri. Maknanya sebahagiannya akan dapat apa ni sebab. Tetapi dalam kes yang lain pula mereka berhadapan dengan masalah air minuman kerana air minuman yang tercemar boleh menyebabkan apa ni binatang ternakan juga mati. Uh, tetapi kemudiannya apabila jalan terputus misalnya binatangan ternak akan mati kerana dia tidak ada makanan. Jadi kita mempunyai kontijen ya, ataupun brigade yang tertentu untuk memikirkan bagaimana untuk menghantar bekalan makanan. Kepada Beliau ditemui selepas melancarkan imej baru korporat Madakop di Alostar, hadir sama pengurusi Mada, Dato Osman Aziz. Sementara itu, dalam sedia media yang sama, beliau berkata kementeriannya akan mencari satu mekanisme baru selepas MOA tidak meneruskan pemberian subsidi kepada beras ST15. Masuk hari keempat, insiden banjir lumpur di Leburaya Kuala Lumpur Karak di kawasan Lentang, Bentong. Kaki tangan Jabatan Hutan beserta keluarga yang terjejas sudah mula pulang ke rumah masing-masing untuk membersihkan rumah. Untuk perkembangan selanjutnya, terus saya bersama dengan wartawan di sana, Syuhada Hashim. Silakan. Terima kasih, Rakan Setugas di studio. Dan uh, kelihatan di kawasan ini, uh, di kawasan kuartus ini, sudah pun berlaku kerja-kerja uh, pembersihan dan dibantu oleh jabatan-jabatan uh, hutan dari negeri-negeri lain untuk bersama-sama membersihkan rumah-rumah yang terjejas akibat banjir lumpur ini. Dan bersama saya ialah antara sukarelawan-sukarelawan yang membantu pada hari ini, iaitu uh, Encik Hel Helmi. Encik Helmi, uh, bagaimana uh, keadaan apabila uh, Encik Helmi sampai ke sini? Uh, Assalamualaikum Sampainya kami di sini kami melihat uh, banyak kerja-kerja yang yang perlu dibantu kepada mangsa-mangsa yang terlibat dengan kejadian bencana ni. Jadi saya saya dah berbincang dengan pegawai yang berada di sini dan mereka uh, memohon bantuan kami untuk memindahkan mangsa-mangsa ni ke satu tempat tempat yang lebih selamat seperti pemindahan rumah ke rumah baru. Jadi kerja-kerja uh, berjalan lancar dengan dibantu oleh orang-orang yang berada di sini. Okey, terima kasih Encik Amri. Juga bersama saya ialah lagi satu uh, seorang uh, anggota Jabatan Hutan dari Negeri Sembilan Encik Hashim Jadi bagaimana uh, dengan uh, keadaan Apa lagi yang boleh dibantu Kiranya uh, selain pembersihan di kawasan ini okay. Assalamualaikum um, Tak ada apa yang saya nak cakap apa sangat. Seperti yang Encik Elmi dah cakap tadi uh, Kira bantuan yang perlu tekan Daripada masa ke semasa Mungkin ada tambahan lagi Pada Jabatan Hutan yang lain-lain Akan datang di sini lah dan sebab apa yang perlu dikerde di, di, perlu bantu di sini kami akan bantu lah sampai se, sebana yang boleh kita akan bantu lah dari, dari segi tenaga lah itu sahaja yang kami dapat bantu buat ini lah. Sudah so, berapa hari uh, uh, Encik semua ada berada di sini? Saya kami baru sampai pada pagi tadi. Hmm. Ya pagi tadi kami sampai dalam pukul. Pukul 11 lebih nanti lah kami sampai di sini. Dan antara kerja-kerja yang dilakukan di sini oleh uh, kumpulan yang datang dari Negeri Sembilan ni, apa antara kerjanya? Masa kerja ni kita ada bantu dua tiga rumah ni pindahkan barang daripada sini ke bawah sana lah, rumah bawah untuk kosongkan rumah ni lah rumah, rumah rumah, ni tak tak digunakan lagi lah mungkin buat masa ni kan ha, jadi kami dengan ramai-ramai yang ada datang daripada negeri sembilan dan negeri-negeri lain kami ini saja yang kita dapat bantulah buat masa ni lah Okey, terima kasih. Semoga kerja-kerja Encik semua dipermudahkan. Jadi, seperti yang saya tinjau dari rumah ke rumah tadi, sudah pun uh, dibersihkan lumpur-lumpurnya. Cuma sekarang ini ialah proses uh, pengeluaran barang atau pemindahan barang-barang ke tempat yang lebih selamat kerana dikhawatiri jika ada lagi hujan uh, lebat uh, yang akan berlaku uh, petang ataupun belah malam ini, uh, dikhawatiri akan berlakunya lagi uh, banjir lumpur. Jadi, kesemua uh, yang berada di sini berada dalam keadaan siap-siaga. Jadi, itu yang boleh saya laporkan dari dari Lentang di Bentung, saya Syuhada Hashim kembali ke Pusat Berita RTM di Angkasa Peri. Silakan. Terima kasih Syuhada. Mesyuarat Peringkat Menteri Pertubuhan Segitiga Indonesia Malaysia Thailand IMTGT ke-21 Mahu Malaysia dan Thailand menyegerakan kerjasama dalam rancangan menghubungkan projek bandaraya getah di kedua-dua negara. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Abdul Wahid Omar berkata, ia termasuk pengaturan lawatan tapak dan misi pelaburan di antara sektor awam serta swasta untuk meneroka ke kemungkinan bidang kerjasama. Katanya di pihak Thailand, mereka telah menetapkan estet perindustrian selatan di Chalong Songkla sebagai lokasi bandaraya getah dengan projek dimulakan pada Mac 2016. Manakala di pihak Malaysia, ladang Bukit Ketapang di Kedah dicadangkan sebagai tapak bandar itu. Menurut Datuk Sri Wahid, di bawah RMK11 kerajaan memperuntukkan 320 juta ringgit untuk membangunkan bandaraya getah dan ia kini diberikan status projek nasional. Uh, the meeting to note that this project uh, will further facilitate logistics services uh, between Thailand and Malaysia along the Songkla and uh, Perlis uh, as well as Kedah uh, Darul Aman. On the uh, Padang CIQ, uh, we took note of the progress to upgrade the Padang uh, CIQ on both sides. And um, on the new Bukit Kayu Hitam CIQ project, we welcome development related to uh, this uh, CIQ. And, and this included uh, the 23% progress completion of the new Bukit Kayu CIQ on the mission side. uh, and the completion of the upgrading of the side of the Saurau, uh, in 2015. Bila berkata demikian pada sidang akhbar selepas mempengerusikan mesyuarat peringkat Menteri IMTGT ke-21 di Alustar. Hadir sama Menteri Besar Kedah, Datuk Sri Muklis Mahadir. Mesyuarat IMTGT itu turut dihadiri Menteri Penyelaras Hal Ehwal Ekonomi Indonesia, Darmin Nasution dan Menteri Pengangkutan Thailand, Arkom Terpit Tayapaisit. Sementara itu mesyuarat IMTGT itu juga katanya telah mengarahkan agensi berkaitan untuk bekerjasama rapat untuk menghasilkan pelan bersepadu bagi menghubungkan zon ekonomi sempadan khas SBEZ di Thailand dan Malaysia. Thailand telah memberi keutamaan kepada Sado di wilayah Songkla bagi fasa pertama pembangunan itu pada 2015 dan wilayah Naratiwat dalam fasa kedua pembangunan pada 2016. Manakala Malaysia telah mengenal pasti empat kawasan iaitu Padang Besar, Bukit Kayu Hitam, Pengkalan Hulu dan Pengkalan Kubu. Usahawan dari Indonesia, Malaysia dan Thailand perlu menggunakan landasan segitiga pertumbuhan IMTGT untuk mempertingkatkan promosi dan menerok ke pasaran produk makanan halal masing-masing. Untuk itu, Menteri Besar Kedah, Datuk Sri Mukristun Tun Mahathir, menggesa lebih ramai usahawan dari negeri berkenaan mempunyai keyakinan diri untuk memberi tumpuan kepada pasaran ekspor. ia juga sejajar dengan kemudahan logistik yang kini semakin baik sama ada melalui pengangkutan udara atau laut dengan kos tambang yang kompetitif. Jelas beliau sempena Discover Kedah 2016, promosi produk Kedah perlu dilipat gandakan khususnya untuk menarik lebih ramai pelancong termasuk dari negara ASEAN. Kita akan lihat selain daripada makanan yang disajikan, tentunya produk-produk juga uh, ditonjolkan. Uh, produk halal contohnya adalah satu uh, bidang yang memang kita uh, utamakan uh, Dan pasaran bagi kedua-dua negara Thailand Khususnya Selatan Thailand dan Indonesia tentunya Begitu besar sekali Jadi dalam IMTGT salah satu daripada pendekatan Ialah soal perdagangan Dan uh, ini sudah pun uh, berlangsung sejak turun-temurun Uh, tetapi perlu dipertingkatkan lagi. Lebih-lebih lagi apabila uh, soal logistik sekarang ni semakin baik. Beliau ditemui selepas merasmikan Festival Makanan International IMTGT di Alustar. Lebih 50 pengusaha makanan tradisi dan popular di ketiga-tiga negara mengambil bahagian dalam festival tiga hari itu. Antaranya Thailand terkenal dengan pulut mangga, tom yam dan som tam. Manakala Indonesia ayam penyet dan soto ayam dan Malaysia dengan sate. Turut hadir duta kedua-dua negara berkenaan. Negeri Perak berjaya mencatatkan jumlah pelancong domestik tertinggi di negara ini selama tiga tahun berturut-turut dengan kedatangan 5.6 juta orang pada tahun 2012, 6.01 juta orang pada tahun 2013 dan 7 juta rakyat Malaysia pada tahun lepas. Ia sekaligus merancakkan sektor pelancongan di negeri itu. Urusi Jawatan Kuasa Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan Negeri, Datuk Noli Ashilin Muhammad Razi berkata, dengan keadaan ekonomi ketika ini, pelancongan merupakan sektor terpenting yang menyumbang kepada pertumbuhan ekonomi di negara ini. uh, even domestik ya. Sekarang ini berhati-hati untuk keluar negara dan dia akan pilih destinasi-destinasi tempatan. Jadi kita harapkan trend yang memang kita ada banyak sangat produk ni daripada hujung selatan hingga ke utara ini dapatlah menarik mereka untuk bersama-sama kita di Ipoh dan bukan di tempat lain. Beliau berkata demikian ketika ditemui pada majlis malam anugerah pelancongan negeri Perak di Ipoh. Pada majlis tersebut, sebanyak 23 kategori dipertandingkan bagi memberi dorongan dan inspirasi kepada penggiat industri pelancongan di Perak. Menurut uh, malam anugerah pelancongan ini diberi peluang kepada media, mewakili media. Sebelum ni uh, setahu saya ada juga media yang memenangi anugerah yang sama secara tak langsung wujudnya satu platform antara uh, penggiat uh, seni pelancongan dan pihak media. Uh, saya ucapkan terima kasih banyak kepada pelancongan Perak menganugerahkan anugerah khas untuk uh, pendakian dunia pertama saya itu uh, Trans Paru-Paru Dunia 2015. So anugerah ini sebenarnya satu pencapaian yang cukup besar dalam hidup saya. Menteri Besar Datuk Sri Dr. Zamri Abdul Kadir hadir pada majlis tersebut. Para pemaju projek pembangunan industri dan perumahan di Johor diminta menyediakan tangki tanggungan air sendiri bagi mengatasi masalah bakalan air di Johor. Langkah tersebut juga dapat mengurangkan kebergantungan sumber air secara tradisional dari syarikat air Johor SEJ Holdings. Menteri Besar Johor Datuk Muhammad Kalinordin berkata pihak berkuasa tempatan perlu mengkaji projek pembangunan yang besar untuk mempunyai sistem takungan air hujan sendiri. So dalam dia bina dan sebagainya dibekal. So mungkin uh, dah sampai masanya untuk pihak berkuasa tempatan melihat projek-projek besar industri semua mesti ada uh, water apa tu uh, rain harvesting. Kemudian projek-projek perumahan yang besar Mungkin ada keluasan tertentu Semua mesti sediakan tank dan sebagainya Jadi dengan demikian Kita tak hanya bergantung kepada sumber biasa Menurutnya, beberapa pemaju di kawasan Pasir Gudang telah menggunakan sistem tersebut dan hasilnya mereka tidak terjejas dengan catuan bekalan air. Tambahnya lagi, kajian serta perbincangan terperinci mengenai masalah isu air di negeri ini akan dibawa pada Forum Air Johor 2015 yang bakal diadakan pada 17 November ini. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan Duta Jauhar 2.0 dan projek transformasi ekonomi dan modal insan trans ekonomi di Pasir Gudang, Johor. Terima kasih kerana setia bersama Nasional 5. Bella Serara, Nasional 5 diteruskan dengan lintas langsung negeri-negeri terus saja bersama dengan Stanley Minsun. Silakan Stanley. Terima kasih Taufik di Angkasa Puri. Salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Parti Bersatu Sabah PBS kini boleh mengembangkan keanggotaan Parti Kesemenanjung dan Sarawak. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, Edisi susulan Jabatan Pendaftaran Pertubuhan ROS telah meluluskan permintaan PBS itu berkuat kuasa 3 November lepas. Saya sebagai Menteri Dalam Negeri di mana ROS Pendaftar Pertubuhan di bawah saya meminta supaya PBS mengembangkan sayapnya di Semenanjung dan di Sarawak. Jangan ada tujuan lain. Mesti taat setia kekal dalam barisan nasional. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid mengumumkan demikian ketika berucap merasmikan persidangan perwakilan tahunan PBS ...ke-30 di Kota Kinabalu. Teruah hadir Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid turut menyampaikan surat kelulusan... ...daripada ROS itu bersama-sama sijil kebenaran... ...kepada Presiden PBS Tan Sri Joseph Perin Ketingan... ...yang juga ketimbalan Ketua Menteri Sabah. Terdahulu ketika menyampaikan ucapan dasar, Tan Sri Perin berkata... ...permohonan membuka cawangan dan keanggotaan di Semenanjung dan Sarawak... ...adalah selaras dengan keputusan dibuat semasa Kongres PBS pada tahun 1995. Beliau percaya langkah tersebut akan menjadi lembaran baharu bagi PBS untuk menyumbang peranan dalam BN dengan lebih efektif bagi menyatukan rakyat berbilang kaum di negara ini. Laporan khas berjudul Kondosan Guhot Gandingan Wartawan RTM Farizi Morinding, Dasni Daud Jomatun Abdul Ghani dan Victor Jeprin merangkul anugerah kewartawanan penyiaran sekaligus memenangi hadiah RM5,000 menerusi anugerah kewartawanan Kinabalu Shell 2015. Malam anugerah kewartawanan itu juga turut menyaksikan RTM Sabah membolot ke semua anugerah kategori penyiaran yang dipertandingkan. Ia termasuklah kategori alam sekitar menerusi wartawan Haji Ibrahim Diman, Murhali Mohamad dan Nina Mazila Mohamad menerusi laporan Translokasi Gajah. RTM Sabah juga merangkul anugerah bagi kategori hiburan hasil kolaborasi Farizi Morinding, Eni Rozita Abdul Mutalib, Arnold Antang dan Ezra Juki menerusi laporan Pesta Muzik Bambu. Turut dimenangi kategori ekonomi dan perniagaan juga menerusi wartawan Farizi Morinding. Terdahulu Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman ketika berucap dalam majlis ini, gembira melihat media di Sabah yang sememangnya bertanggungjawab dan positif dalam berkongsi berita yang penting termasuklah agenda pembangunan dan mengetengahkan keluhan rakyat. Katanya wartawan mempunyai peranan membina dalam masyarakat bukan hanya melaporkan berita dan memberi maklumat, malah penghubung antara kerajaan dan rakyat. Beliau bagaimanapun meminta pengamal media tidak mengeluarkan berita berdasarkan dakwaan semata-mata, maklumat yang berat sebelah atau tidak lengkap. Hadir sama pengurusi Shell Malaysia Datuk Ian Law dan Presiden Persatuan Wartawan Sabah Francis Fahir. Anugerah Kewartawanan Kinabalu Shell 2015 menerima 259 penyertaan media cetak dan elektronik dari seluruh negeri Sabah membabitkan 11 kategori dipertandingkan. Kira-kira 100 orang terdiri pengamal media cetak dan elektronik serta ahli Kongres Kesatuan Pekerja-Pekerja di dalam perhitungan awam QPEX di Sabah diraihkan dalam majlis jalinan mesra media bersama pejabat setiausaha Persekutuan Sabah di Kota Kinabalu. penganjuran kali ketiga ini dihadiri Setiausaha Persekutuan Sabah, Dato Borhan Dola dan timbalannya Musa Sulaiman. Majlis ini diadakan bagi menghargai peranan media dalam menyebarluaskan maklumat kepada rakyat. Selain itu, ia diadakan bagi mengeratkan silaturahim dalam kalangan penjawat awam di negeri ini. Majlis yang diadakan secara sederhana namun meriah ini menampilkan pelbagai persembahan menarik, termasuklah persembahan nyanyian artis-artis tempatan dan cabutan hadiah bertuah. Jawatan Kuasa Pengurusan Masjid di Saran sentiasa proaktif dalam menganjurkan program kemasyarakatan bagi mendekatkan masyarakat Islam dengan masjid. Timbalan Ketua Menteri Datu Seri Panglima Haji Yahya Husin berkata, selain mengeratkan hubungan silaturahim sesama masyarakat, aktiviti kemasyarakatan di masjid juga mampu menarik kehadiran golongan belia mendekati masjid. Beliau berucap demikian sempena majlis berkatan beramai-ramai di masjid daerah Putatan. Datu Haji Yahya berharap masyarakat Islam memanfaatkan sepenuhnya masjid bukan sahaja untuk melaksanakan program keagamaan, malah program pendidikan untuk meningkatkan ilmu pengetahuan penduduk setempat. Penganjuran program Sumpama itu katanya merupakan satu usaha murni yang perlu diteruskan pada masa depan demi kebajikan masyarakat setempat. Seramai 100 kanak-kanak berkata diraikan dalam majlis anjuran pusat zakat Sabah dengan masjid daerah Putatan. Dua buah kapal tentera laut Amerika Syarikat kini berada di pengkalan tentera laut di Raja Malaysia, TLDM Sepanggar. Dua kapal tersebut iaitu USS Imori s AS-39 dan kapal selam USS Ohio SSGN-726 tiba di pengkalan TLDM Sepanggar pada 12 November lalu hingga 20 November ini sempena lawatan operasi ke TLDM. Menurut kenyataan Pegawai Perhubungan Awam Mawila II, Lieutenant Muhammad Najmi Ali, antara acara rasmi yang diadakan sepanjang berada di pengkalan TLDM Sepanggar, kunjungan hormat terhadap Panglima Wilayah Laut II e dan Panglima Angkatan Kapal Selam. Turut diadakan Majlis Resepsi Anjuran TLDM dan Perlawanan Belas Sepak Persahabatan antara anggota TLDM dan Tentera Laut Amerika Syarikat. Lieutenant Muhammad Najmi berkata kapal USS Imori S Land AS-39 juga akan dibuka untuk lawatan warga pengkalan TLDM Sepanggar bagi melihat sendiri aset yang terdapat di kapal tersebut. Lawatan seumpama itu bagi mencetuskan idea bernas sekaligus meluaskan ilmu pengetahuan dalam kalangan warga Navy People. Sebelum ini kapal USS Imori S Land AS-39 pernah mengadakan lawatan ke Malaysia pada Mei 2015. Sekian sumbangan berita dari Sabah, seterusnya bersama Gresia di Sarawak, silakan. Terima kasih, Standy di Kota Kinabalu. Jangan tunggu tawaran pekerjaan datang bergolek tetapi usahakanlah untuk mewujudkan pekerjaan yang berinovasi kendiri. Demikian tegas Chancellor Universiti Malaysia Sarawak Unimas yang juga merupakan yang di-Pertua Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Abdul Temahmud pada sidang pertama Convocation ke-19 Unimas di Dewan Tunku Abdul Rahman Putra, Kota Semerahan. Para graduan Unimas tidak seharusnya sekadar mencari peluang pekerjaan tetapi juga dinasihat memberanikan diri dan minda mereka untuk menceburi bidang lain. Ini berikutan terdapat banyak bidang yang boleh diterokai khususnya dalam keusahawanan. Tun Pehin Taib turut memuji usaha yang dilakukan oleh universiti tersebut dalam perancangan mereka yang seiring dengan dasar-dasar kerajaan pada masa kini. Keadaan ini secara tidak langsung mampu menyediakan graduan ke arah pembangunan negeri seterusnya negara. Seramai 347 graduan menerima ijazah sarjana dan doktor fasafa dari pusat pengajian siswaza dan 485 graduan lagi dari Fakulti Seni Gunaan dan Kreatif (FSJK) menerima ijazah sarjana muda. Sementara itu Ketua Menteri Tan Sri Adenan Satem mendahului senarai penerima anugerah bagi sidang pertama convocation ke-19 Unimas pagi tadi. Beliau dianugerahkan ijazah kehormat doktor pemeliharaan alam sekitar yang disampaikan oleh Chancellor Unimas Tun Pahin Sri Abdul Tahammod penganugerahan diberi sebagai mengiktiraf sumbangan gigih Ketua Menteri dalam memelihara dan memelihara alam semula jadi di Sarawak. Dalam ucapannya, Tan Sri Adenan memberitahu amat menghargai anugerah yang diberikan kepadanya. Beliau juga mahu agar Unimas menerusi Fakulti Sains dan Teknologi Sumber menjalankan pelbagai kajian mengenai flora dan fauna yang terdapat di negeri ini. Ia penting bagi memastikan alam semula jadi di Sarawak terus terpelihara demi tatapan generasi akan datang. Tan Sri Adenan merupakan individu ke-17 yang menerima ijazah kehormat semenjak Unimas ditubuhkan pada tahun 1992. Terdahulu dalam ucapan Naib Canselor Unimas, Prof. Datuk Dr. Muhammad Kadim Suhaidi memberitahu Unimas telah melancarkan pelan strategik 5 tahun bermula tahun 2016 hingga 2020 bagi melonjakkan kecemerlangan universiti itu di persada global. Antaranya termasuk kecemerlangan dalam pendidikan dan latihan, inovasi ekosistem dan portfolio kewangan. Jelasnya empat fokus itu meletakkan kerangka transformasi yang sudah pun diterjemahkan dalam bentuk tindakan untuk warga Unimas di semua peringkat. Perkongsian liabiliti terhad PLT yang dilaksanakan Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM menjadi alternatif kepada peniaga kecil dan sederhana mendaftar perniagaan mereka. Menteri Perdagangan Dalam Negeri Koperasi dan Kepenggunaan, Dato' Hamzah Zainuddin berkata sejak diperkenal dua tahun lalu, sejumlah 6,363 PLT telah berdaftar dengan SSM. Jelasnya PLT merupakan sebuah entiti perniagaan yang menawarkan konsep tanggungan terhad tetapi pentadbirannya tidak seperti sebuah syarikat yang memberi akses status liability terhad kepada pengkongsinya dan menawarkan fleksibiliti peraturan dalaman melalui perjanjian di antara rakan kongsi. Sebelum ini pendaftaran syarikat hanya boleh dilakukan di SSM di Semenanjung dan Sabah manakala Sarawak menawarkan pendaftaran melalui SSM, Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN dan di majlis tempatan. Datuk Hamzah memberitahu pada sidang media selepas merasmikan Carnival Online Networking Entrepreneurs One di Bandaraya Kuching. Terdahulu dalam ucapannya, beliau berkata, mereka yang menceburi bidang perniagaan walaupun kecil digalakkan mendaftar perniagaan mereka untuk menerima banyak bantuan daripada kerajaan. Pendaftaran juga penting bagi membolehkan mereka yang mempunyai idea atau produk asli mempatenkannya di Perbadanan Harta Intelek Malaysia, MyIPO. Pada majlis yang sama, Menteri Muda di Pejabat Ketua Menteri, Datuk Narudin Majais berkata dianggarkan lebih 90,000 individu terlibat dalam aktiviti perniagaan konvensional dan secara atas talian di Sarawak namun hanya 45,800 usahawan sahaja yang berdaftar. Menurut Datuk Narodin Majais, kebanyakan mereka yang tidak berdaftar kerana menjalankan perniagaan kecil-kecilan seperti berjaja, melakukannya separuh masa atau menjalankan perniagaan di rumah atau di kampung. Keadaan ini seharusnya tidak berlaku kerana kerajaan tidak berniat memaksa mereka mendaftar perniagaan dan dikenakan yuran membebankan tetapi lebih kepada menyimpan rekod supaya bantuan dari segi kepakaran, kewangan dan himat nasihat dapat disalurkan. Beliau berkata unit usahawan Bumi Putra Industri Halal sedang membuat survei untuk mengenal pasti jumlah usahawan yang ada di Sarawak dan membawa mereka ke tahap yang lebih tinggi dalam perniagaan. Kriteria bandar selamat tidak seharusnya hanya mengambil kira aspek bandar yang bebas jenayah atau gejala sosial. Sebaliknya ia juga harus mengutamakan aspek keselamatan dalam persekitaran bandar. Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar Dato Sri Wan Junaidi Tuan Ku Jaafar berkata, ini termasuk menumpukan kepada usaha pemeliharaan alam sekitar dengan memastikan tumbuhan hijau dan pokok dikekal di bandar-bandar selain penjagaan kebersihan persekitaran. Bagaimanapun beliau menjelaskan, budaya bersama-sama menjaga kebersihan persekitaran dalam kalangan masyarakat masih berada pada tahap yang rendah. Ini kerana mereka beranggapan bahawa tugas pembersihan sampah adalah tanggungjawab pihak ber berkuasa tempatan. Datuk Sri Wan Junaidi berucap pada majlis perasmian program bandar selamat kejiranan mesra di Kuching. Program ini bagi membantu mengurangkan kadar jenayah, membendung gejala sosial serta meningkatkan tahap kebersihan kawasan selain meningkatkan perpaduan di kalangan penduduk kawasan tersebut. Rakyat perlu memanfaat kerja penyukatan perimeter tanah hak adat Bumi Putra NCR dengan membangunkan tanah secara optimum melalui aktiviti ekonomi yang mampu meningkatkan taraf ekonomi mereka. Menteri Perancangan Sumber dan Alam Sekitar 2, Datuk Amang Awang Tengah Ali Hassan berkata, kerajaan prihatin dan sentiasa berusaha membantu memberi pengiktirafan terhadap tanah NCA melalui inisiatif baharu penyukatan perimeter tanah yang dilaksana secara berterusan. Beliau berkata demikian pada penyerahan Warta Seksyen 6 Rizab Komunal Bumi Putra NCA di Limbang. Pada majlis ini, empat kawasan menerima warta tersebut termasuk Kampung Ranggu dan Pangkalan Jawa, Kampung Induk Sangkal serta kawasan Kubong dan Ulu Lubai, dan kawasan panak. Setakat ini, 46 kawasan meliputi keluasan 15,086 hektar telah diukur di Limang dan Lawas. Daripada jumlah tersebut, 36 kawasan yang merangkumi keluasan 12,227 hektar telah diwarta. Setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk lintas langsung National lima petang ini. Berita seterusnya bersama Rasidi di Terengganu. Terima kasih rakan penyampai. Ancaman hakisan terutama di pesisir pantai Terengganu sentiasa dalam tindakan dan perhatian. Antara hakisan pantai yang serius melibatkan kawasan Universiti Malaysia Terengganu (UMT) yang terletak di Kuala Nerus. Bersama wartawan Nor Yusof bagi meninjau dari dekat kerja pemulihannya. Sekiranya langkah pencegahan itu tidak dilakukan segera, hakisan pantai tuk jembal ini akan terus berlaku setiap kali musim tengkujuh sehingga mengancam kedudukan universiti. Ia boleh menjadi ancaman yang cukup besar kepada bangunan dan aset-aset UMT yang terletak berhampiran pantai. Ketika ini universiti awam utama itu mempunyai kira-kira 9000 orang pelajar. Kara itu Jabatan Pengairan dan Saliran GPS Negeri mula melaksanakan projek pencegahan dan pembaikan hakisan pantai yang melibatkan peruntukan 70 juta ringgit. Ini melibatkan uh, kawasan sepanjang 3.4 km di mana komponen kerja adalah uh, GPS akan bina 4 offshore breakwater dan satu terminal groin. Dalam uh, lingkungan 3.4 km ini juga GPS akan membuat um, beach nourishment. Dekan Pusat Pengajian Kejuruteraan Laut UMT Profesor Ayar Dr Ahmad Jusoh kemudiannya membawa kami melihat dari dekat kerja-kerja yang dilakukan kontraktor yang dilantik. Projek dilihat berjalan lancar dan struktur bantuan ini akan mengurangkan hempasan ombak ke pantai. Di samping itu pantai juga ditambah dengan pasir selebar 80 meter. Ha, jadi eh, diharap eh, penambahan lebar itu eh, dapat menampung eh, kehilangan yang telah berlaku eh, sepanjang 4-5 tahun yang lepas. Mengulas selanjut, beliau mengakui ketika ancaman ambak besar yang berlaku sekitar tahun 2012, 2013 dan 2014 menyaksikan UMT kehilangan pantai atau tanah daratan sepanjang hampir 1km. Ia sekaligus merubah lanskap mengabang yang asalnya laluan air. Akibat hakisan itu, UMT menanggung banyak kerosakan dan kemusnahan harta benda dengan kerugian dianggarkan melebihi RM5 juta. Ringgit. Antara yang musnah dan sudah hanyut di bawah arus ombak ialah stesen penyelidikan tenaga, bangunan makmal, kincir angin dan pagar keselamatan. Sistem pengambilan air masin melibatkan paik sudutan, rumah pam, tangki enapan dan sudutan serta sebahagian jabatan untuk bangunan kajian antara aset berisiko tinggi boleh musnah sekiranya langkah pencegahan tidak dilakukan segera ialah bangunan pusat penyelidikan Institut Oceanography juga termasuk kompleks HRI Imasen Aquatrop serta kemudahan lain yang baru siap dibina menelan belanja peruntukan 50 juta ringgit maknanya untuk jangka masa yang panjang uh, perlu uh, dibuat kajian mengenai hakisan pantai uh, dan juga perlu di, diteruskan dengan apa ni pantai yang berdekatan seinggalah kesannya menjadi bila semakin jauh kesannya semakin berkurangan. Kerajaan negeri pula sedang membina longkang besar sebagai langkah pencegahan banjir di Taman Desa Damai yang turut menyumbang kepada banjir di kawasan UMT. Longkang seluas 70 meter hingga 100 meter sepanjang 7.2 km sedang dibina dan dijangka siap pada tahun depan dengan peruntukan kira-kira 90 juta ringgit sekiranya berlaku hujan lebat, aliran air akan memasuki longkang besar itu dan terus ke sungai Kuala Nerus. Uh, kalau kita dengan uh, pelebaran sungai-sungai dan juga parit-parit yang dan juga uh, pelebaran uh, di kawasan Muka Kuala uh, seperti di hadapan UMT ini, di mana air daripada bandar baru Kuala Nerus akan terus akan terus mengalir dengan baiklah. Daripada segi uh, tambakan yang dibuat itu, Uh, saya rasa berterima kasihlah kepada pihak J JPS yang bertukar lumus dan pe pegawainya turun ke padan inilah kehendak rakyat jadi saya bagi pihak masyarakat yang ada di sini ucapkan terima kasih kepada pihak kerajaan yang berprihatin kepada rakyatnya uh, untuk uh, orang kata nak menepuh uh, bulan uh, 12 ni mungkin uh, monsun akan tiba walaupun uh, kawasan ini kawasan pembakan tetapi yang amat berhormat Datuk Seri Ahmad Razif telah memberi kecanaan yang cukup bagus dan kami penduduk kampung sangat-sangat uh, sedar dan berbesar hati kepada yang amat berhormat. Dan saya mengucapkan ribuan terima kasih juga pada GPS kerana bertungkus lumus menjayakan benteng ini. Noise melaporkan untuk Nasional 5. Apa yang pasti, kita berharap semoga projek ratusan juta ringgit ini akan disiapkan mengikut jadual demi kepentingan semua pihak. Sekian paparan dari Kuala Terengganu kali ini. Bagi pihak kru penerbitan, saya mengucapkan salam sehati sejiwa. Kembali ke Angkasa Puri. Terima kasih Rashidi. Baiklah kita terus ke laporan sukan. Menjelang aksi pertama kejohanan hoki Piala Asia Remaja edisi ke-8 di Kuantan, Pahang, skuad hoki remaja kebangsaan kini tampil lebih bersedia untuk memberikan aksi terbaik pada perlawanan pertama petang ini. Berdepan China dalam perlawanan pertama ia merupakan medan ujian awal menguji sejauh mana kekuatan pasukan. Meskipun sukar untuk menjangkau kekuatan lawan yang bakal ditemui kali pertama itu, ketua jurulatih Arul Sevaraj percaya dengan kemampuan pemain-pemainnya yang tampil lebih yakin berbanding ketika aksi Piala Sultan Johor bulan lalu. Aksi Piala Sultan Johor bulan lalu. Tapi kita kena approach China seperti mana kita expect China, Japan, Korea semua akan pemain uh, lebih kurang same type of hockey very physical hard running and long balls and so we kita dah kita dah bersedia untuk untuk main dengan mereka walaupun first time dan tak pernah beraksi dengan China sebelum ni But dari segi hockey i think we are a hockey nation so we should go dengan confidence untuk untuk menang di pihak, di pihak lawan, lawan, mereka tetap menghormati Malaysia sebagai salah sebuah gergasi hoki Asia. Walau tampil tanpa persediaan yang rapi, namun tetap menjanjikan tantangan sengit dengan bermatlamat untuk turut mencari kemenangan selain bercita-cita layak ke aksi dunia yang bakal berlangsung di India tahun hadapan. Selain berhadapan dengan China dalam kumpulan A, The Young Warriors akan turut bertemu gergasi hoki dunia India, selain pasukan Jepun dalam kumpulan yang sama. Manakala kumpulan B dihuni oleh Korea. Pakistan, Oman dan Bangladesh. Dalam lapan pasukan bertanding, empat slot teratas di akhir kejohanan bakal mendapat slot otomatik ke kejohanan Piala Dunia Remaja yang berlangsung di India nanti. Bela Sarara, paparan sukan itu tadi mengakhiri Nasional 5 edisi hari ini. Ikuti laporan cuaca daripada Meteorologi Malaysia. Selepas ini bersama dengan Afizal Hakim. Dengan itu saya Muhammad Taufik Muhammad Noh. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Keadaan angin di rantau negara kita pada ketika ini secara amnya bertiup dari arah timuran dengan kelajuan angin yang agak lemah iaitu sekitar 5 hingga 10 km sejam. Sehubungan itu, Met Malaysia tidak mengeluarkan sebarang amaran angin kencang dan laut bergelora bagi mana-mana kawasan perairan di negara kita buat masa ini. Untuk melihat keadaan cuaca semasa pula, kita beralih kepada paparan imej gemerada. Di semenanjung pada ketika ini, hujan berserta petir di beberapa tempat kelihatan kini sedang berlaku di hampir kesemua negeri di semenanjung kecuali di negeri Melaka. Dan keadaan cuaca yang Sabah ini jangkakan boleh berterusan sehingga ke awal malam nanti. Manakala untuk negeri Sabah pula, hujan berserta... pedalaman di negeri Sabah dan juga dijangkakan boleh berterusan sehingga ke malam nanti. Untuk negeri Sarawak pula, hujan berserta petir di satu dua tempat kelihatan kini sedang berlaku dan lebih tertumpu di bahagian tengah dan juga bahagian timur negeri Sarawak. Dan keadaan cuaca yang lembab ini juga dijangkakan boleh berterusan sehingga ke malam nanti. Seterusnya kita ke tinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama seluruh Malaysia untuk malam ini.